Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share berita-berita yang panas hanya di channel. Seleweng RM 2.3 bilion ringgit Mahathir akan disiasat. Berikutan penahanan seorang bekas menteri dan seorang ahli perniagaan bergelar Tan Sri oleh SPRM, adakah Tun Mahathir akan turut disiasat? Menurut laporan sumber, penahanan tersebut dikaitkan dengan transaksi yang disyaki berlaku di beberapa pusat kewangan luar pesisir. Meneliti laporan tersebut, Dr. Mahathir merupakan Perdana Menteri daripada 1981 sehingga 2003 dan pada ketika zaman beliau dikatakan banyak berlaku bailout projek terutama melibatkan kroni sekelilingnya. Pihak SPRM turut mengesahkan penahanan tersebut turut berkait dengan laporan Pandora Papers yang pernah didedahkan di Parlimen. Mahathir pernah mendakwa George Soros sebagai penyangak mata wang sekitar tahun 1997, namun menarik balik kata-kata tersebut semasa bertemu Soros tidak lama kemudian. Pada 1997, negara mengalami krisis keuangan teruk sehingga Mahathir terpaksa mencari kambing hitam untuk dipersalahkan. Beliau menuduh Soros sebagai spekulator mata wang yang perlu dipertanggungjawabkan atas krisis yang melanda. Persalaman dan lupakan tuduhan dengan mudah, namun pada 2016, Mahathir mengubah tuduhan tersebut semasa pertemuan beliau bersama Soros di Kuala Lumpur. Jika membaca apa yang dikatakan oleh SPRM, ia menjurus ke arah ketika Mahathir masih berkuasa. Semua tahu siapa di kalangan ahli perniagaan yang sentiasa bersama Mahathir dan berada di dalam sekel beliau selama ini. Biarlah pihak SPRM menjalankan tugas mereka tanpa diganggu-gugat mana-mana pihak terutama yang masih mempunyai saki-baki pengaruh terhadap agensi tertentu.